Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Klan. Skandal pemain warisan Malaysia ini bukan sekadar melibatkan FAM ataupun skuad kebangsaan. Sebenarnya, semua pihak terutamanya kerajaan ini, Kementerian Belia dan Sukan, Kementerian Dalam Negeri dan PMX itu sendiri, semua terpalit suka ataupun tidak. Dan ini bukan sekadar isu kecuaian. Ini isu perlakuan jenayah. Kenapa saya cakap macam tu? Tonton video ini sampai habis. Kita intro dulu. Ceritera macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, skandal berkenaan dengan tuduhan pemalsuan dokumen untuk mendaftarkan pemain-pemain Warisan Malaysia yang tengah meletup pada ketika ini, memang benar-benar menggegarkan. Bukan sahaja rantau bola sepak Asia Tenggara, tetapi rantau bola sepak dunia itu sendiri, dan suka ataupun tidak. Kita sekarang berada dalam keadaan yang benar-benar malu. Betul-betul nak letak muka kita tak tahu dekat mana dah tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana bak kata ramai orang terutamanya jiran-jiran kita dari Indonesia konon-konon nak cepat menang tetapi sanggup menipu dan sebagainya. Memang betul, sekarang ini FAM masih lagi dalam proses untuk merayu. Tetapi verdict yang telah dikeluarkan oleh FIFA itu memang sangat-sangat tegas, memang sangat-sangat terperinci. Cumanya, kita masih lagi tak boleh nak brain lah jawapan ataupun alasan yang telah diberikan oleh FAM. Dia kata, masih lagi kesilapan teknikal, pegawai mereka telah menghantarkan dokumen yang tersalah kepada FIFA, bukan hantar dokumen yang asli dari JPN, tetapi menghantarkan dokumen yang lain. So, kan itulah benda itu macam agak kelangkabut. Sebaliknya, dia kata sebenarnya kita ada dokumen asli dan macam-macam lagi. Tapi sebelum kita nak bincang tentang perkara itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tertarik untuk membawakan anda terhadap seorang walacukai ini di mana walacukai ini tak puas hati kerana saya telah troll dekat Facebook saya menyebut dulu anak Cina, anak India, anak dia. Tetapi sekarang ini, anak Brazil, anak Sepanyol, anak Argentina pun anak dia juga. Jadi, dia pun tak puas hati kerana dia beranggapan saya telah mengkritik ataupun memilih PMX. Anda tonton video ini. Dia ni sedara walau tegak. Memang kerja dia menabur benih-benih kebencian khususnya terhadap PMX. Kali ini dia sindir PMX dalam isu pemain warisan. Dia kata dulu anak Cina dan anak India aja anak PMX. Kali ini anak Brazil, anak Argentina, anak Spanyol semua anak dia juga. Macam biasalah saudara. Semua benda dalam Malaysia ni kalau ada masalah mesti mereka salahkan PMX. Dalam kes pemain warisan ni sedara, FAM sedang bertukus lumus menyelesaikan menyediakan rayuan supaya nama Malaysia yang tercalar ni dapat dibersihkan. Kita ni tak payahlah sibuk nak salahkan orang lain. Kita yang baik-baik. Ha, tak boleh ke? Ni sekarang kalau dia tengok posting saya ni mesti dia kata, "Eh, aku tak sebut nama pun. Kenapa terasa?" Ha. Sedangkan kita semua tahu siapa yang sebenarnya dia sedang sindir. Kalau anda perasan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bola ini adalah orang yang sama yang telah mempertahankan Tiong King Sing dalam isu hidangan arak ketika majlis motek baru-baru ini. Dia ni cakap tu senanglah, memang pentak sub Anwar yang cukup tegar. Andai katalah, ini pandangan saya lah kan, andai katalah kalau dia sanggup tukarkan keluarga dengan Anwar pun dia sanggup agaknya. Wallahualam bisawab, punyalah dia tak sub terhadap PMX itu sendiri. Tapi tak takpelah, setiap orang ada hak untuk menyokong konsesi apa dan sebagainya cuma sekarang ini dia kata dalam video tersebut semua benda nak salahkan PMX semua benda nak kaitkan dengan PMX tolong jangan nak kaitkan PMX dengan semua benda lah ha, macam tu lebih kurang tuan-tuan dan perempuan sekalian the thing is saya tak sebut nama lah betul je cakap tu saya tak sebut nama dalam hantaran tersebut tetapi seandainya kalau status itu dikaitkan dengan PMX pun sebenarnya ianya ada bertepatan juga kenapa saya cakap macam tu? Sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isu pemalsuan dokumen itu sebenarnya melibatkan banyak pihak. Sangat-sangat ramai pihak yang terlibat dalam hal ini sebenarnya. Yang pertama sekali of course yang terlibat ialah Kementerian Belia dan Sukan. Memang betul benda ini di bawah FAM ataupun lebih tepat lagi di bawah Pengurusan Baru Harimau Melaya. Sekarang ini benda itu macam mas masing-masing lepas tangan tau. Mula-mula sekali uh, FAM kata, "Oh, ini bukan urusan kami. Ini urusan Pengurusan Baru Harimau Melaya." And then kemudiannya KB MBS kata, oh ini urusan mereka. Siap Hanayo kata apa? FAM perlu ada jawapan yang tuntas untuk diberikan kepada rakyat sebab rakyat sekarang ini tengah kecewa dan sakit hati. Lepas tangan masing-masing. Puak-puak inilah juga tuan-tuan dan puan-puan bila Malaysia menang, mereka menunggang bagian nak arak, klaim sana, klaim sini. Tapi bila dah jadi macam ni, masing-masing lepas tangan, masing-masing tanda mengaku, eh bukan aku, bukan aku, dia, dia, dia. Macam tu lah lebih kurang tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tapi seriously, KBS tak boleh lepas tangan sebab walaupun FM itu berhak untuk menguruskan hal-hal dia sendiri FM masih lagi tertakluh bawah KBS KBS ini kerja je menjaga sukan negara dan ini termasuklah skuad bola sepak kebangsaan jadi mereka tak boleh lepas tangan dan saya yakin dan percaya perbuatan Harimau Malaya ini cuba untuk mendaftarkan pemewarisan bukan berlaku tanpa pengetahuan mereka mesti berlaku dengan pengetahuan mereka jadi kenapa masa seronok ramai-ramai masa sakit seorang-seorang tak jadi macam tu bang yang keduanya, Kementerian Dalam Negeri juga mestilah bertanggungjawab sama. Sebab sekarang ini, urusan pendaftaran pemain-pemain ini melibatkan Jabatan Pendaftaran Negara. Jabatan Pendaftaran Negara ini terletak di bawah KDN. Dan di sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, KDN kena betul-betul maklum tentang apa yang berlaku. Mereka kena perjelaskan macam mana JPN boleh meluahkan satu-satu dokumen dan sebagainya tanpa melihat kepada dokumen surat beranak asli pemain-pemain ini. Mereka keluarkan dokumen berdasarkan kode hearsay dan juga maklumat sekunder seperti mana yang telah didakwa oleh di FIFA tapi tidak mengikut pada maklumat yang asal ataupun sumber asli. Jadi di sini, KDN kena bertanggungjawab juga. Tidak boleh lepas tangan sebenarnya kan? Dan yang paling penting sekali, sekarang pemain-pemain ini didaftarkan sebagai pemain warisan. Mereka ni ada atuk, nenek dan sebagainya yang merupakan, konon-kononnya merupakan orang yang dilahirkan dekat Malaysia. Jadi persoalannya, adakah mereka semua ini telah memenuhi keperluan di bawah Perkara 19 sebelum mereka ini layak dijadikan sebagai warga negara? Di bawah Perkara 19 ini termasuklah kena nyanyi lagu negaraku, kena pandai cakap bahasa Melayu, kena faham adresan negara kita ini, kena faham budaya dan macam-macam lagi lah. Adakah mereka ini telah melepasi sebenarnya fasa tersebut? Ataupun pendaftaran mereka ini dilakukan secara tergesa-gesa secepat yang mungkin. Jadi itu juga tuan-tuan sekalian masalah yang berlaku yang perlu dijelaskan oleh KDN. Yang ketiganya, PMX. Kenapa PMX ini perlu dipalitkan sama? Bukankah PMX tak tahu apa-apa? Siapa kata PMX tak tahu apa-apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Saya telah bawakan kepada anda ucapan terima kasih dari FAM kepada Perdana Menteri kerana konon-kononnya Perdana Menteri telah memudah urusan dokumentasi dan pendaftaran pemain-pemain ini. Kata-kata ini muncul selepas Malaysia menang 4-0 dengan Vietnam baru-baru ini. Nampak? Jadi sekarang ini, oleh kerana FAM dah cakap terima kasih kepada PMX kerana telah memudah carakan dokumentasi sebagainya dan kita nak tahu macam mana dokumentasi yang telah dimudahkan oleh PMX itu. Apa yang dia dah buat? proses apa yang dia dah bypass. So, oleh kerana mereka dah dakwa PMX memudahkan proses documentation, maka kita nak tahu sejauh mana penglibatan Perdana Menteri dalam hal ini. Jadi perkara-perkara ini bukan satu benda yang main-main tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita bukan suka-suka hendak kaitkan kerajaan dengan PMX dan sebagainya tentang perkara ini. Mereka memang terpalit suka ataupun tidak. Sebab benda ini macam saya katakan pada awal video tadi, bukan sekadar masalah kecuaian, bukan masalah daftar tak daftar, tetapi ianya lebih kepada masalah undang-undang itu sendiri. So, undang-undang apa yang dilanggar dan boleh dikenakan tindakan kerana perkara ini? Yang pertamanya, saya tentulah ianya tertakluk di bawah Akta 574 Kanun Kesiksaan. Peruntungan undang-undang utama A. Kanun Kesiksaan Penolkot Akta 574 Beberapa perkara yang boleh dikaitkan dengan benda ini, tindakan jenayah yang boleh dikaitkan dengan benda ini ialah Section 463, pemalsuan ataupun forgery menyediakan dokumen palsu dengan niat untuk menipu. Di mana hukuman untuk benda ini tuan-tuan sekalian ialah penjara sehingga 2 tahun ataupun denda ataupun kedua-duanya sekali. Ataupun boleh juga dikenakan di bawah Section 465, hukuman bagi pemalsuan-pemalsuan biasa tanpa keadaan khas. Hukumannya of course penjara hingga 2 tahun ataupun denda ataupun kedua-duanya sekali. Boleh juga dikenakan di bawah Seksyen 466 Pemasuhan Dokumen Rasmi Jika dokumen yang dipasukkan ialah Dokumen Rasmi Kerajaan Rekod Mahkamah, CJ Lesen atau CJ Akademi Rasmi Hukuman penjara sehingga 7 tahun Dan boleh dikenakan denda Ataupun juga tuan-tuan sekalian boleh dikenakan di bawah Seksyen 471 menggunakan dokumen palsu sebagai asli mengemukakan atau menggunakan dokumen palsu seolah-olah asli walaupun tidak memasukkannya sendiri. Hukuman sama seperti Seksyen 465 dan juga 466 bergantung kepada jenis dokumen. Itu antara perkara yang boleh dikenakan ke atas mereka yang terlibat, semua pihak yang terlibat dalam hal ini. Tuan-tuan dan Puan Sedan, bermaksud isu ini bukan isu sekadar masalah teknikal biasa. Ini isu jenayah. Anda kata kalau laporan FIFA itu kekal dan tidak dapat dirayu sebagainya, maka pelakan jenayah telah pun berlaku. Tapi itulah tuan-tuan dan tuan-tuan Saya pun mula-mula sepelik tau. Anda cuba tengok benda ini, kata oleh FIFA ini kan. Kita dapat lihat, Datuk Nenek pemain-pemain ini dikatakan lahir dekat negara kita. Tetapi anda tengok eh, Kuching, Malaysia. Melaka, Malaysia. Terengganu, Malaysia. Semua Malaysia. Sedangkan mereka ini Atuk dengan Nenek. Saya yakin nak percaya mereka ini lahir sebelum 1963. Mana ada atuk buddha masalah tuan-tuan dan puan-puan. So, mungkin bila mereka ini kebanyakannya lahir sebelum 1963, maka mana Malaysia wujud tempoh tu? Malaysia hanya muncul pada tahun 1963. Sebelum itu sama ada Malaya ataupun Tanah Melayu. Jadi, anda kata kalau betullah atuk nenek mereka ini lahir dekat negara kita ini dahulu, mereka tidak lahir dekat Malaysia. Mereka lahir dekat Malaya ataupun Tanah Melayu dan anda kata macam seorang itu lahir dekat Sarawak kan? Dia ini akan lahir dekat Borneo. Dulu mana ada Malaya dekat Sarawak? Benar Malaysia? Dulu Sarawak itu Borneo. Jadi nak kabarnya, itu pun dah pelik. Sangat-sangat pelik. Nampak sangat benda itu macam menipu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya, saya faham. Akan ada orang kata, eh Papa Beri, serahkan pada FAM lah untuk membuat uh, rayuan dan menyelesaikan hal ini. Betul. Kita memang nak serahkan kepada FAM. Tetapi saya tidak boleh bersekongkol dengan penipuan. Dah dulu lagi saya katalah saya macam agak ragu bila tengok pemain-pemain Brazil, pemain Argentina ini mewakili negara kita. Macam pelik. Cuma ni bila saya cakap macam tu, ramailah yang akan nampak saya pada ketika itu, terutamanya mereka yang menyokong negara selatan. Kan? Tapi itulah bila benda dah jadi macam ni, masing-masing lepas tangan, masing-masing buat tak tahu, mas masing-masing kata eh takde, eh takde, eh takde sebagainya. Macam kelakar tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Apa-apa pun, saya harapkan agar masalah ini dapat selesaikan dengan segera dan mungkin dengan satu gaya FAM dapat membawa sijil-sijil kelahiran asli datuk nenek mereka ini. Nampaklah orang nampak begitu sijil lama sebagainya kan. Tapi itulah kalau FIFA kata mereka dah obtain sijil kelahiran asal dekat negara asal, maka macam kelakarlah pula bila orang-orang FAM bawa oh inilah sijil kelahiran asal mereka. So ada dua-dua yang asal. Mana satu yang betul, mana satu yang tipu. Tepuk dada, tanya tiang gol. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh! Hamba bodoh, Tuan.